Selamat datang di channel Daenk M2S. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share.
rasa cinta. Kalau cinta mengapa menderita? Bukan meminta diriku setia, namun dirimu mengalah walaupun kau bersalah. Dengan mudah kau ucap kata piksa. Aku yang berjuang demi kau tuh sayang. Mengapa aku yang Bersama Daenk, ini bosku. As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare, as brave as a bear. As free as a bird, as neat as a lark, as quiet as a walaupun kau bersalah, dengan mudah kau ucap kata piksa. Aku yang berjuang demi kau tuh sayang. Mengapa aku yang